Selamat <laughs> pagi. Selamat oh pagi. Cuaca untuk hari ni panas. Road is clear. We're on the way to our first appointment. Which is all the way to the north east. Kat Sengkang. Rukia Diri. So for today, whole day is Rukia Diri. And then... Four appointments. Four appointments. But at the same time, kita nanti akan sama dengan few people lah. Dalam kereta kita nanti. Kita ustaz nanti. Jadi korang akan dapat tahu siapa. I will introduce them to you guys. But for now, let's talk a little bit about Kurban Haji Kurban Haji Bukan Kurban Orang Haji eh okay. Kurban itu Hari Raya okay. Haji okay. Uh, probably most people really know what Kurban is really But untuk anak-anak muda kita yang tak tahu Apa tu Haji uh, Boleh tak Ustaz terangkan apa tu Kurban untuk Haji Hari Raya Haji in general Okay, Kurban selalu dengan kata Kurban, Kurban, Kurban yep yang biasa kita selalu dengar kurban je mesti akan ada kena mengena dengan sembelih terus melih binatang dan kurban ni diambil dari kata bahasa Arab Koruba so maknanya apa mendekat So qaruba maknanya mendekat. So kata kurban ni maknanya kita melakukan sesuatu untuk mendekatkan diri kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. That's the first thing. And then uh, nak cakap tentang kurban kan maknanya kita buat sacrifice, correct? Correct. Ramai orang fikir the sacrifice dia itself is only about to sacrifice animal. But in actually, but in actually yeah. In actual uh, in actual sacrifice ni is in a general punya meaning. So bukan hanya sacrifice binatang. When you sacrifice binatang, do you need to buy to pay? Yes. So maknanya, you are sacrificing your money for Allah oh, okay. Subhanahu Wa Taala. Correct? Okay, correct. Kalaulah that kambing is yours, and you ternak kambing, ke you ternak unta ke you ternak uh, kerbau, ke lembu, ke that is also your sacrifice. Okay. Means you sacrifice your time okay. untuk jaga binatang-binatang tersebut. Hmm. Kemudian you sacrifice your harta, harta untuk berikan makan apa semua. Hmm. it's Part of sacrifice. And Allah Subhanahu Wa Taala teach us to Sometimes to gain something You need to sacrifice something Correct? Betul? In in a general thing Kita kalau nak cakap pasal ibadah Kalau kita nak dekat dengan Allah Subhanahu SWT Of course we have to do our salat We Which is need to sacrifice our time Our energy Our everything Even for love pun sama juga kan Kita sayang pada orang yang kita sayang macam kita punya isteri kita, anak-anak kita We have to sacrifice for them So same goes to dalam Islam So you want Allah punya keredaan You need to sacrifice in anything. Hmm. So that's what Allah Subhanahu Wa Ta'ala teaches Nabi Ibrahim alaihisalam. So do you know about the punya history of it? Belum. No. Okay. okay. So the cerita is Nabi Ibrahim alaihisalam, dia dikenal sebagai seorang yang Uh, penyayang Sebab itu dia punya namanya Ibrahim Diambil dari kata bukan Arabic Tapi daripada Sanskrit Yang mana dia punya Arabic word is Abarahim Abarahim uh, oh. Abu maknanya bapa, Rahim tu maknanya yang mempunyai kasih sayang Betul dia sayang dengan uh, anak-anaknya Antaranya Nabi Ismail AS Kemudian uh, Nabi, uh, Ishaq Jadi Nabi Ibrahim ni Dia dia bukan daripada Mekah tau Dia bukan berasal daripada Mekah Dia berasal daripada Palestine, Dari Palestine, Syria Around that area hmm. Jadi uh, Nabi Ibrahim AS Kawin dua, okay. satu namanya Siti Sarah, satu namanya Siti Hajar. So yang daripada isteri yang pertama, Siti Sarah uh, mempunyai anak. Setelah beberapa lama, namanya Hak yang diangkat menjadi Nabi, oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. okay. Dan the second punya adalah daripada Siti Hajar. Yang Nabi Ibrahim AS letakkan Siti Hajar dengan anaknya. Maknanya uh, anaknya Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar tu namanya Nabi Ismail. Letakkan di Mekah. Jadi di situ kemudian nanti yang ada yang that time I pernah jelaskan tak pasal yang time umrah tu cakap pasal air zam-zam. Ya. Yeah. Yes. So antaranya Nabi Ibrahim AS tinggalkan Siti Hajar dan juga Nabi Ismail di Mekah itself. Yang mana pada waktu tersebut tak ada ada orang-orang yang tinggal kat situ tak ada apa-apa semua tanah kering sehingga Allah SWT takdirkan keluarkan air zam-zam hmm. kat situ so fast forward after that so jarang Nabi Ibrahim AS jumpa dengan Nabi Ismail sebab Nabi Ibrahim balik ke tempatnya untuk dakwah so tak, tak duduk Mekah tau so yang duduk Mekah dua orang sahaja Siti Hajar dengan Nabi Ismail so setelah beberapa lama maka Nabi satu hari ni Nabi Ibrahim bermimpi dapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala berbentuk mimpi yang dalam mimpi tersebut Nabi Ibrahim nampak yang Nabi Ibrahim menyembelih anaknya iaitu nabi Ismail. Oh, okay. sehingga bangun tu rasa tertanya-tanya. Kemudian setelah beberapa hari selalu mimpi, mostly every day the same thing. The same thing, mimpi yang dia sembelihkan anaknya Nabi Ismail sembelih. Maka dia datang kepada Nabi Ismail, maka dia cerita kepada Nabi Ismail. Dan masa tersebut Nabi Ismail bukannya sudah terjadi diam. Ah, ni tapi pada masa tersebut maknanya yang umur yang muda uh, Nabi Ismail kata, uh, Setelah mendengar cerita daripada Nabi Ibrahim Nabi Ismail katakan If if almatu ma'af sata ni insyaAllah minas sabirin Lakukanlah apa yang engkau diperintahkan wahai bapa. Maknanya diperintahkan oleh Allah Subhanahu SWT hmm. ni insyaAllah minas sabirin Engkau akan mendapati aku di kalangan orang-orang yang bersabar Do you see this this conversation yeah. mean a father and a son? And a son. Mm -hmm di sini adanya walaupun berjauhan tapi mereka saling memahami antara satu dengan lain that's the first thing so kadang-kadang kita dengan bapak kita kadang-kadang kita rasa awkward kadang-kadang yeah, yeah. kita rasa bapa aku ni suruh aku buat macam ini ni eh, dia macam pelik apa semua dan bayangkan pada masa tersebut Nabi Ismail jarang jumpa dengan Nabi Ibrahim Kali jumpa suruh sembelih mungkin untuk kalau untuk zaman sekarang kita tak jumpa bapak kita dah lama sekali bapak kita cakap oh aku nak buat uh, so aku nak sembelih kau lah ataupun not nowadays lah salah aku nak kena korbankan kau maknanya aku kena buat kau macam ini ni ni ya, ni ya. apa suruh, suruh buat kerjalah apa ni semua dia macam Eh apa ni bapak? Dah lah tak pernah jumpa habis sekarang suruh buat benda suruh buat ini suruh buat itu. So this is how Allah Subhanahuwataala teaches us that nak macam mana pun jauh dengan mak bapak pun tapi perlu ada sekufu ataupun perlu memahami antara satu dengan yang lain. And do you see that how Nabi Ibrahim alaihissalam as us, Nabi Ismail His opinion Betul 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 Jadi kita sebagai Mak bapak Kita tak boleh rasa Yang mentang mentang Kita dah banyak Makan garam Betul tak lah? Pengalaman Banyak makan garam Kita rasa dah Kita dah tahu apa ni semua Anak punya opinion Kita tak nak ambil Tak tak That's that's what Allah SWT Shows in the Quran Yalah yalah That's why ada that Conversation between Both of them It's not a one way thing But it's a two way thing Yalah, yalah. so that's why dia tanya opinion daripada Nabi Ismail alaihissalam and that's when Nabi Nabi Ismail alaihissalam pun berikan dia punya opinion where dia setuju and Nabi Ismail pada masa tersebut pun faham bahawasanya ini bukan mimpi yang biasa tapi adalah wahyu, wahyu daripada dari Allah, Allah Subhanahuwataala Subhanahu hmm. so he agreed to it walaupun dia nak kena korbankan dirinya untuk Allah Subhanahuwataala yeah rela really, really. yes and Nabi Ibrahim of course very sad know, But course. that's his that's his son hmm. yang dia betul-betul sayang yeah Ismail alaihi Maka Nabi Ibrahim pun uh, setuju. Kemudian Nabi Ibrahim pun uh, letakkan Nabi Ismail di di atas satu tempat yang mana tempat tersebut bagi siapa sahaja yang pergi haji hmm. ataupun pergi umrah dengan saya, saya akan tunjukkan dia punya tempat dia. Okay. Yang dikatakan mana Nabi Ibrahim alaihi sembelih Nabi Ismail. Dia pergunung ke atau padang pasir ke? Okey. Oh. So, kat atas bukit tu ada satu tempat tu. Kalau a uh, dia dekat dengan perkarangan Mina. Okey. Hmm. So, dia dalam haji kan ada, nanti ada duduk di Mina kan. So, kat Mina tu, sebelah tu, dia ada satu bukit ni, kat atas tu nanti ada batu. Maka, di situ adalah tempat yang mana Nabi dikatakan Nabi Ibrahim AS sembelih Nabi Ismail. Hmm. Dan ketika Nabi Ibrahim AS nak sembelih Nabi Ismail tu, bila nak sembelih tu, maka Allah Subhanahuwataala gantikan Nabi Ismail dengan kabj. Apa tu? Apa tu kabj? Domba. Apa tu domba? Domba tu kambing Oh okay ha, Maka sejak daripada situ Maka adanya hari raya Idul Adha Mana Adha tu maknanya sembelih ha. Now I know Yeah. So sampai sekarang so maka itu maka empat ulama mengeluarkan lagi di antaranya daripada sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka adanya boleh kurban dengan kambing. Hmm. So kambing berapa orang? Satu Kalau untuk untuk unta, lembu, kerbau, Tujuh Oh, okey. Ah ha, boleh tak tujuh nama? Okay. So maknanya boleh share antara keluarga. Oh, hmm. okey, okey. Dan kalau boleh, it's always best to every year kita buat. Nak macam mana pun kan, kita try untuk buat at least satu kambing. At least satu kambing. At least satu kambing, least satu kambing. Di antara satu family itu, hmm. satu kambing menjadi. Tak ada masalah. Hmm. Ha. So kalau let's say kan, ada orang katakan, Oh ni macam mana eh? Boleh tak macam nak letak, saya nak hadiahkan" Kepada almarhum contohnya boleh tak? kita nak buat korban bagi orang yang meninggal ada dua pendapat pendapat yang pertama kata diperbolehkan hmm. maknanya boleh letak sebagai nama almarhum dan lain-lainnya yep. yang kedua dikatakan tak boleh disebabkan korban ni hanya diberikan bagi orang-orang yang masih hidup hmm. ha, katanya seperti itulah tapi kira kan hadiahkan tu kira kan macam kita represent orang tu yang tak tak ada untuk bagi tak maknanya letakkan nama dia hmm. maknanya untuk dibacakan ketika nak nak nak, nak sembelihkan oh, okey ha, faham. so faham, seperti itulah ha, nak nak buat korban bagi orang yang dah meninggal diperbolehkan maknanya saya ambil ambil pendapat yang diperbolehkan hmm. Kita hadiahkan Tapi kalau ada orang cakap Oh saya nak berikan Saya, saya nak untuk saya Dan juga untuk keluarga-keluarga saya Boleh tak ada masalah Letak you punya nama As a formality You pun dapat pahala Kemudian you boleh niatkan sekali Untuk diberikan kepada keluarga-keluarga yang sudah meninggal contoh. Mm, mm, mm. Tapi dia ada maksimum kapasiti ke? Tak ada. Tak Macam ada. Macam satu kambing tu uh, can go up to one to lah. eh uh, berapa banyak pun boleh. Oh tak. Ini dari segi niat saja tapi for uh, formality nama saja satu mm. kambing tu khusus untuk satu saja. Oh, Okey, faham eh. kawan, -kawan yes. dia. Yes. Sebab aku pun actually tak tahu sangat pasal. Aku cuma tahu Haji, bangun solat raya tengok kambing kena sembelih lepas tu aku nangis. Hmm. Lepas tu mak Bapak aku akan cakap Dia akan nangis Kalau tak dulu kan Kena sembeli hmm. <laughs> Haa Dia itu. Tapi oh, ada solat raya eh? ha, Solat raya lah Lepas tu Kacau yeah, so, kambing kan hmm. Do you know that Solat raya Dia ada Dia punya sunnah dia Before you Solat raya Apa sunnah dia Antaranya adalah Kalau okay, Kalau untuk Hari raya Aidilfitri Disunnahkan You untuk makan Before you Pergi solat Okay. But Hari raya Idul Adha Disunnahkan You makan After, after. the solat Why? Why Why so I don't know Why is it you rasa? <laughs> It's because of Bila Hari Raya Idul Fitri Sunahkan untuk makan Before you solat Adalah untuk Make sure that You need to understand That you dah buat 30 days of puasa ah, Okay That was in my head Okay <laughs> yeah, 30 days of puasa okay. And then you want to Break that mindset mm -hmm. punya ini That you are fasting mm hmm. So diharamkan untuk berpuasa pada hari Idul Idul Fitri apa? Betul ha. Uh. So that's why mm -hmm. untuk Bizu is best to sunnah untuk makan Before you go sulat. Okay, okay. Yeah, okay. So. Yeah, yeah. Okay kan kita dah sampai kita punya first appointment yep to get back to you guys Okay, bit lepas kita habis kita punya first appointment. See you. Hi, friends. Yep. Welcome back. Welcome back. So, confirm kita akan awkward sekejap. <laughs> <laughs> Because we have Nat from our friend grandfather story. You want to say hi? Hello. Where is this? <laughs> yeah. <Pada> budak ni. <laughs> yeah, <laughs> yeah, so we have uh, Nat accompanying us for a bit. Dia akan she's the representative for them to video start for their own content. So, sambil-sambil sambil aku akan bubal as per normal. We gonna keep this normal. Tak yep. mau aku awkward, awkward, jangan paisi-paisi. <laughs> yes. <laughs> so, we are done. We just got done with our appointment of the day. Yeah. We are on now sekarang on the way to our last appointment which is at the west side. So kita dari east going through back to the west and oh. so for just now punya appointment was amazing. Amazing eh? Amazing. Very amazing. Very good. Thank you. Good. Thank you. <laughs> amazing because a Apa yang amazing tu? Apa yang amazing? First things first, kita bawa balik souvenir untuk korang. <laughs> Second thing, uh, nothing much happened but as per normal, aku ada rasa-rasa a bit here and there lah. Like, I, I don't know whether you you realise something but later we tell you So for the first part, souvenir Ustaz oh, yeah. We start with the souvenir Souvenirs, okay So souvenir that we brought back home from the home of the appointment For you, just for you guys For you guys I don't know whether you guys can There see There you go, okay. nampak tak? Okay, I think confirm can see but I will leave a picture as usual kat sini yep. So this is, ni ada electrical tape dengan uh. peniti Yang kakak-kakak kat luar sana kalau berhijab Pakai untuk pin tulung korang kan <laughs> Ni lah pin dia, exactly that pin kalau boleh nampak ni, I try to my best to show you guys This is the exact same pin di mana dia tampalkan these two together on the main door and the semua uh, apa tingkap, apa ni tingkap. Ah, uh, tingkap tingkap dekat rumah dia ya yeah. cuma tadi dia kata cuma kat pintu yang ada peniti yes dan dekat tingkap semua is cuma dia punya tape di mana dia orang katalah dia orang katalah kan dia punya dia dapat ni daripada seorang kiai daripada Indonesia yang katanya dah dirukiahkan pin peniti ini Ya yeah. dengan tape ni dia tampalkan jadi untuk halaukan Jin Jin daripada rumah tersebut lah. Uh. Rumah dia masya Allah very beautiful house, pasal dia is a jumbo house and is macam masjid. Betul betul. Eh? Macam, macam masjid. masjid betul -betul. Eh, literally betul -betul. macam masjid. yep. And apa ni? But to me, what I want to say, what I want to say was macam, even though rumah tu cantik macam mana macam masjid pun, dia feeling dia was very heavy jadi. <laughs> eh you, yes. you felt that lah Yes Dia macam Senang cakap But I wanted to say just now So bila Ustaz tengah rukiahkan The kakak yang The first rukiah Kasi Ustaz did three different rukiah yes. So one was tengah duduk Untuk ibu jari Kaki Second was berdiri Third was rukiah diri Macam biasa tengah duduk lah So For the first one Yang tengah duduk punya Tengok ibu jari kaki Yes you were facing the kakak in front kan so yep. depan you was the other the, uh, the other part of the house then ada uh, the bilik-bilik kan so I was sitting behind you so what I saw from my point of view tiba-tiba ada this benda putih ni dia menjenguk daripada pintu second of second, second room so macam like, first second tu ada satu bilik dekat dia yang mana, dapur yang abang dia ada masuk bilik tu ke I'm not, sure, abang, I'm not too sure abang ni masuk bilik mana But uh, I think abang ni masuk the last punya sekali Pasal I went to speak rumah dia kan uh, yep, yep. So I think the first sekali paling hujung tu was bilik abang dia lah Okay So the second room after that kat sebelah dia so that one was the one where I saw dia benda menjenguk keluar daripada dalam bilik tu very first macam like... ha. itu that's one so second part was the rukiah kan time uh, untuk berdiri sebelum tu apa khususnya untuk yang rukiah bila berdiri tu apa, apa difference nya duduk dengan berdiri yeah so kalau untuk yang rukiah yang berdiri ni actually uh. Uh. I jarang-jarang I akan lakukan tapi for some cases ataupun kes yang macam agak berat sikit baru saya akan buat. Okey. Why? Disebabkan sihir ni dia ada sihir yang adi dengan sihir sufli. Okey. So sihir adi tu maknanya sihir yang biasa-biasa je. Okay. Maknanya dia pak yang dia pakai itu maknanya benda yang dipakai untuk menyihir orang tersebut tak ada unsur najis. Okey. Okey. Dan orang yang Uh, gunakan tu dia boleh pakai contohnya akar-akar uh, pokok dia boleh pakai daun-daun dia boleh pakai bunga-bunga tertentu mana tak ada unsur najis pun tapi ada satu lagi kaedah yang lebih dahsyat sekali yang ada pakai unsur najis hmm. so dia boleh pakai darah dia boleh pakai maaf kata eh ya, darah hit hmm. dia pun boleh pakai contohnya najis-najis binatang so itu dipanggil sebagai sihir sufli okay. sufli tu maknanya in, in Arabic dalam bahasa kita maknanya sesuatu yang sangat rendah sekali okey sesuatu yang di bawah Hmm. Maka ketika kita rukiahkan dalam keadaan berdiri Biasanya dia akan rasa sakit di bahagian kaki Ataupun kadang-kadang dia boleh jatuh bingsan Ataupun kakinya itu jadi tiba-tiba tak kuat oh. Disebabkan apa tadi? Sufli itu maknanya apa tadi? Yang paling rendah Bagus Maka di antara tempat yang paling rendah dalam badan kita adalah di bahagian kaki, kaki. Yes, mm. That's why So sebab itu it's always best to pakai eh, berdiri dalam kaedah rukyah Kalau kita rasa uh, sihir tersebut adalah termasuk daripada sihir sufri hmm, So kalau dia, kalau kita untuk identify tu Is daripada, daripada macam tiba-tiba kaki dia kendur Is it? Kaki dia terlalu lembek Dia, ha? dia jatuh Ah, yeah, yes, ah yes, correct. okay, yeah. okay. yes So dia tengah diri kan So yeah. how to identify uh, whether it's sufri uh, Jadi kalau dia tiba-tiba kaki dia kendur macam lembek Dia jatuh uh, mungkin daripada dapat situlah. Yes, betul. Uh, correct. Okay, okay, okay. So, that one on top of that of kena tanya juga lah uh, dari segi mimpi apa ni semua lah. Hmm. Uh, biasa kerja hmm. itu kan ada ada selalu mimpi najis-najis, okay, okay. mimpi dalam toilet, which is not common. Not yeah. common. Okay, okay. So, While that was happening While that was happening I don't know whether you dengar or not Because you diri belakang dekat kakak yep. I was really tengah kat, Kira, -kira kakak sebelah lah kan From the same direction where the room was Cause saya tak dapat mana bilik really, kan uh -huh. So from the same direction from the Where the room was I dengar macam ada orang batuk Oh Dia macam oh. Inside the room Hmm, Tapi semua kat luar apa Abang abang dia Dengan I think the Adik Ipah I don't know Atau kakak Ipah I don't know Was dekat Semua kat situ lah eh. Correct So from the same direction What I heard was Ada orang tengah batuk Macam Oh, oh. Wow. Tweet lah, terus macam pusing, check blind spot, tengok belakang, okay, semua dekat belakang. Yeah. So, okay lah. So, aku buat bodoh. Itu je lah. Oh, wow. Uh, so, itulah uh, apa yang somehow terjadi dekat rumah tu. Baiklah, Alhamdulillah. Dia, uh, dia, macam tadi, dia cakap apa tahu? Mm. Dia cakap yang tiap kali dia nak tidur dia, dia selalu rasa ada orang perhatikan dia. Hmm. Kan? Hmm. Then on top of that, dia akan selalu mimpi kena sihir dalam mimpi dia. Oh yeah, yeah, yeah Five days straight Hari-hari Hari-hari dia mimpi Orang sihir dia Yeah Macam selalu kita Kalau tanya orang Katanya kita patient Dia selalu kata macam For on and off Kadang-kadang yeah. kadang, Tak selalu yeah. Cuma ni kakak ni Kesiannya is Hari-hari dia akan Nampak benda sama Dia akan nampak Pinti yang sama Atau kalau kita kena sihir Then something Macam dia nampak eh, Macam tadi kata Dia nampak macam uh, Lipas Ya yeah, banyak ba sangat lipas Tiba-tiba Dia ada gagak uh, Dalam dia, rumah ada gagak tu Kan Macam To think logically <laughs> Mungkin boleh dia eh, burung tu masuk rumah tapi kalau nak kata hari-hari tak normal lu betul tak dengan nampak le. tadi dia cakap apa tadi lipas tapi bentuk macam tikus yes kan macam bayang bayangan dia ah uh. macam is very tak tak ula pun ada tadi dia cakap ingat tak hmm. tadi dia cakap kat yeah. dalam rumah tu ada ular bayangkan HDB bro tak normal lu HDB dia nampak ular kat dalam rumah dia ya yeah. ya yeah. dia tinggal berapa tadi kat 6. 6 hmm ya yeah. tinggal 6 tapi ada ada ular kat dalam hmm. Macam doesn't make sense yeah. So this kind of things is confirm confirm disturbance yep. Okay so sekarang kita dah on the way to Cacukang InsyaAllah kalau tak ada apa-apa Kita jumpa korang nanti after the appointment And update you guys how is the last appointment we're gonna be like yeah. See you ya. <laughs> Nanti See you ya. Aku tak nak masuk campur so, kita tadi kita dah cakap kita ada friends joining us Which is from our grandfather story Kita baru habis appointment lah So, they met us here already just now kita sampai So, sekarang Tengah interview lah is, This, one, this one, celebrity, you orang know, play play lah confident dengan ustaz berbahasa Inggeris. Ha, oh, interview ah. ah, itu dia. Ha, dok bawah. Masih baik aku tak terlanggar pokok ni. Kalau aku langgar pokok ni memang aku jadi pokok. so far dia punya English dia tak ada cacat cala ke apa ke Semua bagus ni English dia behave Nari English dia behave Dalam kepala dia kan So pohon kayu <laughs> Daunan rimbun So sekarang ustaz ada dekat sana Tengah do Kan ada part of the interview <coughs> Kalau korang tengok jam aku sekarang Pukul tujuh Aku kat sini dengan perhatikan dia benda ni Dah 5 minit aku perasan dia swing-swing ni Perhatikan jenggol dia tadi eh Oh, so Kita dah come to the end of the day Finally Sekarang dah pukul 8 20 Apalagi, End of the day End so, of the session Kita daripada pukul 10, 10. Angka tu naik rapuh aku, aku. 11.30 11.30 Sampai sekarang 8.30 Hampir 12 jam Kita di luar Ustaz pun tadi ada interview Baru je settle Dan kita masih belum makan Sekarang ni kita nak pergi makan So, channel so, Ustaz Hari ni Your sessions all All okay lah Alhamdulillah Alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. Nothing much to say but Alhamdulillah Yeah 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 So nothing much for us for closing also Cuma tadi pun the interview for Ustaz was also very successful So hopefully korang akan dapat tengok lah nanti dia punya uh, video ready. Tak salah dia kata dekat YouTube nanti Kat akan keluar YouTube dulu kan. yes hmm. Dan baru Instagram Yeah so korang nantikan lah hati kalau dah ada Nanti Ustaz akan share dekat Instagram dia story So dah seperti biasa jangan lupa like, share, subscribe And jangan lupa beli satu santai per tiket And kalau korang belum melakukan ibadah korban korang Ya, yep. Silakanlah pergi ke atapsir.com. Yes, kalau you all ada rasa macam nak pergi holiday ke ataupun rasa macam nak replenish your soul, ha, boleh okay. pergi umrah dengan kita. Yeah, man. It's on the 26th of November until the 8th oh, of, no, December. December. Yeah. So, kalau kau belum register, oh aku jatuh register. Ha, kalau ha. belum register, belilah pergi ke atapsir.com juga and register. Yes, talian limited masih terbuka. Slots. Yes, talian masih terbuka insyaallah. So, thank you for watching for today's episode dengan kita. Thank you. Korang komen lah kat bawah kalau korang nak kata dengan ke apa-apa. Okay, kita dah penat actually Dah pancit. Ni <laughs> yeah, dah pancit, lah, pancit. Dah pancit. pancit rabak dah. Dah pancit rabak like, okay lah. Dia situ nampak. rabak Okeylah. Jumpa korang next yeah. time. Bye. Bye. Take care. See you. <sighs>